Untuk apa? Kelas? Ha, untuk elak installer yang korap ataupun yang rosak akan merosakkan komputer awak disebabkan oleh file yang korap disebabkan oleh apa? Bila berlaku pemindahan ataupun download. Okey, itu buat Cik Sam lah. Okey, cuma Cik Sam ni kita boleh buat daripada rufus ke rufus ataupun daripada sumber lain lah. Macam contohnya saya ambil daripada website lah. So, kata saya nak download website ni, Khairan ni. So, ada Cik Sam kat sini, nampak? Kan? Ada Cik Sam kat bawah ni, okey. So, saya copy Cik Sam ni, saya letak dalam Google Sheet. Apa guna kita guna Google Sheet ni? Untuk kita buat perbandingan lah. Kita guna dengan program, okey. So, ni dah ada dah Google Sheet. So, ni kita ada dua Cik Sam. Satu ialah Cik Sam daripada sumber Google Sheet website. Okey. Cik Sam dari Rufus. Ni kita buat dari Rufus lah, nampak? Nampak ke lah? Okey. So, kita boleh copy terus. Kalau kita copy terus, alamatnya ialah dia akan jadi huruf kecil, betul tak? So, macam mana nak buat? Kita boleh convert jadi huruf besar. Ada banyak cara lah. Cara yang saya buat kat sini adalah cara gunakan gunakan command, iaitu nampak tak arahan ni? Apa D2? Maknanya saya kena paste kat D2 ni, dia akan jadikan huruf besar semua. Okay. Saya tekan paste. So, automatic dia akan huruf besar. So, kat sini nampak result dia. Sama. So, saya buat program yang mudah-mudah. Iaitu if B2. B2 ni sama dengan C2, dia akan type sama. Kalau tak sama, dia akan betul tak sama lah. Senang nak check. Okay, jangan sekarang tak sama kan? Sebab apa tak sama? Sebab tak ada nilai lagi kan. So, saya ambil lagi. Copy yang... Kalau kita nak buat teliti satu persatu, kerja gila lah kan. So, kita buat copy. Okay. Kita ni. Kita paste kat sini. Kita paste kat sini ya. Sebab yang tu ada program. Okay. Paste. Guna sama juga yang ketiga, SHA-26 ni. Yang banyak sekali. Kita copy. Kita paste. Okay. Sekarang dia tak sama kan? Betul tak? Sekarang tak sama kan? Sebab apa tak sama? Sebab huruf kecil huruf besar. So, kita gunakan formula, jadikan dia apa? Formula ni. So, automatik dia akan sama. Okay. Boleh? Ada error tak? B3. Oh, ni ada silap sikit error. Ada program tak ada error. Okay. Sekejap. Okay. Sebab apa jadi macam ni? Sebab dia dah ada ringgit. Okay. Jangan buang ringgit dulu. Okay. Enter. So, kita copykan. Bagi sama semua. So, kalau ada tak sama, kena check lah sebab apa tak sama. Nampak? Okay, C2, C3. Baca kita tengok lah. C2 maksudnya sini. Ni ada yang tak sama. Salah. Saya salah copy. Okay. Ambil ni. Macam tu copy yang tadi kan, yang atas tu kan. Copy. Letak ni. Okay. Nampak? Semua yang adalah sama. Sama. Betul? Sama tak dengan sumber dengan ni? Sama kan? Kalau tengok pakai mata kadang-kadang tak perasan 2-3 huruf yang terlepas. So, dia dah encryption dengan SHA-20 semua adalah sama. Maknanya kita punya software tu belum lagi tak ada korap ataupun perubahan berlaku dalam encryption dia. Okay? Boleh faham? Boleh tak gunakan ni? Gunakan ni. Ada formula macam ni. Simple formula dia. Jika, if ni jika lah. B2 sama dengan C2. B2. Kita klik kat sini ya. Nampak yang highlight ni kan? B2 sama dengan C2. Maka jawapannya adalah sama. Jika tak sama, tu tak sama. Tu cara nak check gunakan Google Sheet lah. Paling mudah. Okay? Ada soalan sekarang ni? Boleh faham tak? Ingat tak kenapa kita kena buat ni? Untuk integrity check file lah. Kalau awak tak buat, katakan awak pindahkan file tempat lain. Awak tak buat. Tiba-tiba dalam masa proses pemindahan melalui pendrive tersebut, ada file korap, awak pun install. Risiko dia apa? Mungkin dia install benda yang salah. Dia rosakkan file awak apa. Command yang bukan ke. Tak sengaja ke. Awak sengaja virus. Bukan virus kan. Kadang-kadang faktor korak file semasa pemindahan. Sama ada download ataupun pemindahan. Boleh faham tak kelas? So jangan dah kena baru nak insaf. Kan? Aku tak buat step tadi. Alah. Kan? Sedangkan simple ya. Awak cuma buat comparison lah. So sama juga kalau awak pindahkan antara file ke lain. Awak copy satu tempat ni. Ambil satu maklumat ni, hantar kat kawan dalam Google Sheet ke apa ke. Lepas tu awak bandingkan lah sama dengan tak sama. So macam kes kat sini, kita nampak lah sama tak sama. Boleh? Boleh, ada soalan sekat ni?